Assalamualaikum. Hai, saya Arif Varan. Saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin kepada semua penonton. Selamat pagi Malaysia. Assalamualaikum, saya Bob Yusof. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin kepada semua penonton-penonton RTM. Saya Fairuz Misran ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin kepada warga SPM dan masyarakat Malaysia. Assalamualaikum, saya Sarah Suhairi ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Okay, hai, assalamualaikum. Kami daripada kumpulan Azara Band. Kita orang ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Halo, assalamualaikum. Saya Upi Isil Tatuntong mau mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Mohon maaf lahir dan batin. Semoga puasa dan ibadah kita diterima Allah Subhanahu Wa Taala, makin khusyuk, makin mulia, makin berkah. Amin.